M motor. A anggur. C cicak. G gajah. I ikan. J jerapah. J jerapah. O orang. O orang. P pepaya. P pepaya. M motor. M motor. A anggur. A anggur. C cicak. C cicak. G gajah. G gajah. I ikan. I ikan. J jerapah. J jerapah. O orang. O orang. P pepaya. P pepaya. M motor. M motor. A anggur. A anggur. C cicak. C cicak. G gajah. G gajah. I ikan. I ikan. J jerapah. J jerapah. O orang. O orang. P pepaya. P pepaya. M motor. M motor. A anggur. A anggur. C cicak. C cicak. G gajah. G gajah. I ikan. I ikan. J jerapah. J jerapah. O orang. O orang. P pepaya. P pepaya. M motor. M motor. A anggur. A anggur. C cicak. C cicak. G gajah. G gajah. I ikan. I ikan. J jerapah. J jerapah. O orang. O orang. P pepaya. P pepaya. M motor. M motor. A anggur. A anggur. C cicak.